wanita hari ini Bajet 2022 yang dibentangkan oleh Menteri Kewangan Tengku Datuk Sri Zafru Tengku Abdul Aziz pada Jumaat lepas nyata memberi nafas baharu kepada golongan wanita. Bertemakan keluarga Malaysia makmur sejahtera, ia mendukung tiga paksi utama iaitu memperkukuh pemulihan, membina daya tahan dan memacu pembaharuan. Bajet yang disifatkan mesra wanita dan keluarga ini memberi banyak peluang dan bantuan kepada wanita dalam usaha melibatkan golongan ini dalam pelbagai bidang di Malaysia. Antara intipati bajet kali ini adalah pemberian kit asas kebersihan diri kepada remaja dan wanita dari keluarga B40, bantuan kewangan kepada usahawan yang menjana pendapatan dari rumah, mewujudkan taska di pejabat kerajaan, mengiktiraf peranan wanita dalam memproses membuat keputusan dan memperkukuh kepimpinan serta banyak lagi justeru jelas dilihat pembentangan bajet 2022 ini mampu memperkasa golongan wanita dan institusi kekeluargaan selari dengan matlamat utama dalam fasa pemulihan semula ekonomi pasca Covid-19. Memperkasa ekonomi wanita itu nak terus kami kongsikan bersama dengan anda penonton pada hari ini. Kalau kita bercakap tentang uh, pembentangan belanjawan 2022 yang telah pun dikongsikan ataupun uh, dibentangkan pada hari Jumaat yang lalu, sememangnya ia memberi pelbagai reaksi positif uh, daripada seluruh masyarakat. Dan sebenarnya kalau kita lihat bajet 2022 ini juga disifatkan sebagai mesra wanita dan keluarga kerana ia menyediakan pelbagai inisiatif menarik antaranya seperti yang telah pun dikongsikan tadi ia turut mengiktiraf peranan golongan wanita dalam proses membuat keputusan dan turut sama memperkukuh kepimpinan serta keberkesanan lembaga pengarah. Banyak lagi nak kami kongsikan bersama dengan anda tentang agenda pembangunan wanita dan komuniti tumpuan terus diperkasa melalui bajet 2022 ini. Kita akan bersama dengan seorang figura yang hebat dan sangat penting sebenarnya sebentar lagi tapi sebelum itu apa kata sama-sama kami bawakan pemerhatian anda terhadap bingkisan ini. Kita saksikan Terima kasih lah daripada pihak, terutama CKM dan pihak-pihak -pihak yang terlibat kerana studi bantu keluarga kami banyak dah bantu macam-macam. Terima kasih untuk CKM sebab bantuan kita. Terima kasih untuk pokok yukat kapal saya dengan barang masa makanan semua. Untuk semua orang CKM, terima kasih. Terima kasih CKM. Baiklah penonton seperti yang dijanjikan kepada anda semua, kami akan kongsikan tentang bajet 2022, agenda pembangunan wanita dan komuniti tumpuan terus diperkasa bersama dengan figura hebat ini yang berada bersama dengan saya. Kita bersama dengan yang berhormat Datuk Sri Rina Harun selaku Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat. Assalamualaikum apa khabar YB? Waalaikumsalam. Terima kasih Fiza. Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Ada rezeki kita masih lagi bertemu di sini. Ya. YB seperti yang kita kongsikan tadi. Kalau lihat daripada pembentangan bajet 2022 yang telah pun dibentangkan pada hari Jumaat lalu hmm. yang sememangnya menerima banyak reaksi ada yang positif ada macam-macam komen dan sebagainya hmm. tetapi dari sisi dan juga sudut pandang uh, Datuk Seri sendiri mungkin boleh ulaskan dengan ringkas apakah sebenarnya insentif-insentif uh, penting di bawah uh, KPWKM yang telah pun diperuntukkan dalam bajet 2022 untuk manfaat golongan-golongan sasaran tersebut. Terima kasih Fiza. Saya kira uh, pembentangan bajet uh, 2022 baru-baru ini sudah pasti memberi uh, manfaat yang banyak, terutama di bawah golongan sasaran Kementerian Pembangunan Wanita Keluarga dan Masyarakat. Uh -huh. ya, kebulan sasaran kami sebagai wanita kanak-kanak OKU, warga emas dan sebagainya. Uh -huh. Jadi kalau dilihat ya uh, jabatan uh, di bawah Kementerian yang memainkan banyak peranan yang penting adalah jabatan Kebajikan Masyarakat uh -huh. telah disebutkan bahawa gua mulai daripada tahun hadapan dari segi kelulusan tu kita gunakan PJK 2019 maksudnya mereka yang mempunyai pendapatan isi rumah 1169 eh boleh untuk mem uh, melayakkan diri untuk memohon bantuan di bawah Jabatan Kebajikan Masyarakat jika dibandingkan sebelum ini sebanyak 980 ya mm -hmm. eh, dalam tempoh 2 tahun ini Fiza Pemohonan semakin bertambah. Jadi dengan peningkatan PJK ini sudah pasti akan lebih ramai lagi rakyat yang boleh kita bantu. Dan dalam masa yang sama, ya bantuan-bantuan dan juga inisiatif-inisiatif kepada wanita khususnya, ya, kita lihat bahawa ada banyak program untuk wanita sebagai dana nita, tekun nita, semua mm -hmm. untuk membantu wanita memulihkan semula. Ya, dari Kita tahu dalam hampir dua tahun ini dalam pandemik COVID-19, ramai yang terjejas. Bukan saja dari segi uh, keuangannya. Jadi kita perlu bantu mereka melalui dana nita dan juga tekun nita melalui Kementerian Pengunat Usahawan dan uh, Koperasi. Tapi dari segi psikosoial, emosi pun ter terjejas. Betul. Jadi kita tubuhkan sekuat wajah. Saya alhamdulillah gembira apabila ada pemberitahuan dan ada juga yang disebutkan peruntukan untuk skot wajah ini adalah golongan wanita jenayah dan juga memberikan bimbingan psikososial kepada uh, rakyat Terutamanya wanita dan dalam masih yang sama kita tengok uh, bajet ini juga menyentuh tentang masyarakat tentang keluarga ya uh, bantuan uh, keluarga Malaysia ya uh, kalau dulu 1800 sekarang telah dinaikkan kepada 2000 dan sekiranya uh, ibu atau ayah itu adalah ibu atau bapa tunggal dengan tiga orang anak dia dapat lagi tambahan 500 uh -huh. jadi maksimum dia boleh dapat 2500 uh -huh. kalau warga emas ada tambahan lagi RM300 uh, ini menjadikan jumlah mereka boleh dapat adalah 2300 uh -huh. jadi ini uh, inisiatif misalnya yang diberikan oleh kerajaan untuk membantu golongan uh, tersebut bukan saja dari segi faktor keuangan tapi bagaimana nak membina balik semula kekuatan diri ya uh, kita di uh, uh, PDK juga kita ada tambahan bajet untuk membantu mereka program-program uh, memberikan mereka kemahiran uh -huh. di pusat komuniti uh, pem pemulihan dalam komuniti ni ya yeah, yang OKU OKU ni sebab bagi kita uh, bukan sahaja dari segi bantuan kewangan kita perlu memberikan mereka latihan yang ini ada tambahan dekat 100 juta ya yeah, untuk membantu OKU OKU di pusat uh, dalam komuniti uh -huh. Masya masyaallah uh, ini merupakan berita gembira sebenarnya yeah. bukan saja bantuan itu diberikan dari sudut kewangan tetapi keseimbangan dari sudut psikosoial itu juga. Betul. Dan kalau kita lihat dalam hampir tempoh dua tahun ini memang ramai yang terkesan dan ketika ini ramai juga yang baru nak bangun bertatih untuk mencari kehidupan semula. Hmm. Dan kalau YB boleh kongsikan dalam kita semua ini melalui fasa pemulihan hmm. dan juga peralihan kepada hmm. fasa endemik COVID-19 hmm. ini bagaimana YB melihat bajet untuk 2022 ini membantu dalam agenda pembangunan wanita dan komuniti khususnya. Ya. Kalau so, kita lihat dalam tempoh dua tahun, kita dalam fasa pemulihan, ya ramai yang terjejas. Saya kata dulu kami di Kementerian ini dikenali sebagai Pemberi bantuan bakul makanan uh -huh. Tapi bakul makanan ini Hanyalah sebagai entry point oh, eh? Bila kita masuk ke rumah Dan kita lihat Ada ramai yang mereka terjejas Dari segi keuangan Dari segi psikosoial Mereka perlukan bantuan-bantuan lain Bagaimana untuk bangkit semula Untuk membantu mereka uh -huh. Kerana itu di kementerian Khususnya kita ada juga Yang disebutkan untuk bantuan Untuk My Kasih Capital okay. My ka Kasih Capital ini Kita nak bantu wanita Yang duduk dekat rumah ni Sebagai uh -huh. contoh Yang kita uh -huh. nak fokus Ada anak Tapi nak hantar anak ke taska Mungkin belanjanya tinggi Seorang ibu tunggal. Jadi walaupun berada di rumah sebagai ciri rumah tapi mampu untuk menjana pendapatan. Ya, di samping uh, uh, kita bantu mereka dari segi bimbingan bukan sahaja dari segi uh, bimbingan dari segi kemahiran tapi juga dari segi mental kena prepare okay. ya untuk mengharungi kehidupan sama ada mereka nak jadi usahawan kita ada wanita bangkit meniaga okay. yang sekarang uh, akan diadakan khusus secara percuma pada 26 hingga 28 November ini okay. ya kita sasarkan 10000 orang wanita akan menyertai uh, program tersebut itu kalau yang nak berniaga jadi kita bekerjasama dengan beberapa syarikat pihak Uh, swasta dan sebagainya termasuk juga usahawan-usahawan wanita yang dah berjaya. Hmm. Saya syukur alhamdulillah wanita-wanita berjaya ni dia nak bantu balik juga wanita yang lain supaya boleh berjaya. Okay. Dan begitu juga kalau yang mereka yang perlukan pekerjaan bukan, semua orang minat niaga. Mm -hmm. eh, nak perlukan berniaga di uh, Kementerian Jabatan Pembangunan Wanita Keluarga dan Masyarakat menyediakan program-program KADIV Wanita Berjaya. Okay. Ya jadi uh, wanita berjaya ni termasuk juga untuk kejaya di mana telah pun ada hampir dekat 700 orang yang telah pun mendapat uh, sesi untuk temuduga dan juga ada yang telah pun mendapat pekerjaan. Mm -hmm. Jadi ini fasa-fasa ke arah pemulihan dan Alhamdulillah untuk tahun hadapan daripada bajet itu ada juga untuk uh, Scott wajah ada juga untuk My Kasih Capital yang saya sebutkan tadi untuk membantu wanita ini bangkit eh, dalam masa yang sama saya bersyukur sangat eh, buat kerauli pertamanya ditetapkan mandatory ahli lembaga pengarah mm -hmm. syarikat uh, senarai awam mm -hmm. wajib kena ada wanita. Alhamdulillah. Maksudnya kita bukan cakap kosong je, kita laksanakan ya. Alam saya harap lebih ramai lagi wanita-wanita yang akan diberi peluang kerana saya yakin wanita jika diberi peluang Mereka dapat menjalankan tugas dan tanggungjawab dengan baik. Ya, itu ya. yang orang kata YB, tangan yang menghayun buaian juga mampu untuk menggoncang Goncang dunia. dunia. Insya-Allah. Dan tadi YB ada katakan bagaimana ada banyak program-program yang telah pun dijalankan antaranya bagaimana melalui wanita bangkit itu mereka yang telah pun berjaya membantu insan-insan lain untuk terus berjaya dan kalau kita lihat juga dalam tempoh 2 tahun pandemik mm -hmm. ini, selain daripada uh, program bakul makanan yang diberikan banyak juga kerjasama-kerjasama yang diperoleh daripada syarikat-syarikat swasta yeah. dan juga NGO yang uh, dan juga kumpulan-kumpulan sokongan lah untuk memberi sokongan kepada masyarakat dan kalau uh, boleh YB kongsikan kalau kita lihat menerusi pendekatan senegara, bagaimana kita saling berkasih sayang, keluarga mm -hmm. Malaysia ini menjaga satu sama lain dalam bajet 2022 ini bagaimana YB sendiri merancang untuk memanjangkan kerjasama luar ini mm. uh, dan juga kementerian bagi memastikan objektif dan juga bantuan yang digariskan dapat dimanfaatkan Alhamdulillah, saya semenjak menjadi menteri dulu di KPLB, uh, uh -huh. Visa saya bukan tekankan kepada CSR uh -huh. saya lebih tekankan kepada CSV, Corporate Shared Value. Maksudnya uh -huh. ada administration, ada dari segi economic value untuk membantu daripada jangka masa panjang. Begitu juga yang saya terapkan di Kementerian Mengenai Wanita, Keluarga dan Masyarakat ini Alhamdulillah mendapat sokongan ramai banyak syarikat-syarikat swasta untuk yang membantu kami. Jadi macam wanita program wanita bangkit ini ya, kita bekerjasama dekat 40 syarikat yang membantu dan termasuk juga agensi yang nak membantu uh, kementerian uh, untuk membimbing wanita-wanita lain ini uh, berjaya. Kerana dah, bagi saya... Uh, aspirasi keluarga Malaysia ini bukan uh -huh. hanya program kerajaan semata-mata. Tidak. Yeah. Uh -huh. Dia perlu diwar dan perlu diterjemahkan dengan ke uh, kerjasama daripada semua pihak. Sama ada masyarakat, uh, syarikat swasta, NGO, pemimpin tempatan dan sebagainya. Barulah, kita boleh uh, rasa sebenarnya kita ni semua adalah satu keluarga. Uh -huh. Bila kita satu keluarga, kita saling membantu antara satu sama lain, kita saling sayang-menyayang antara satu sama lain, kita melindungi antara satu sama lain, kita nak semua orang berjaya. Uh -huh. Dan alhamdulillah bukan sahaja daripada saya swasta, daripada NGO juga membantu program-program kami di Kementerian kerana saya percaya dalam kita nak menjadi um, um, menuju ke arah negara yang lebih maju, makmur dan sejahtera, uh -huh. ianya perlu uh, mendapat pelibatan daripada semua pihak. Uh -huh. Semua pihak perlu untuk bersama-sama untuk membantu dalam menjayakan aspirasi keluarga Malaysia ini. Uh -huh. Kita melihat uh, dari sisi dan juga sudut pandang Wabi ini bagaimana peranan seluruh anggota masyarakat bersama-sama dengan kementerian sendiri yang boleh menjayakan aspirasi keluarga Malaysia ini. Yeah. Uh, YB, kalau kita melihat kembali kepada pembentangan bajet 2022 minggu lepas, apakah harapan YB sendiri uh, untuk WKM? Ya, Alhamdulillah, bajet pun dibentangkan. Mm -hmm. Insya Allah, akan diluluskan di Dewan uh, uh, Parlimen nanti, ya, di, di Dewan Rakyat dan Dewan Negara. Cuma apa yang kita harapkan dari segi pelaksanaan mm -hmm. kepada rakyat Malaysia, kepada wanita di luar sana, bajet ini bukan kita sorok-sorok, kita waruarkan. Mm -hmm. Jadi, rebutlah peluang. Ya banyak peluang yang telah diberikan. kita harap dapat di, di, uh, mengambil peluang ini dan yang paling penting pelaksanaan itu. Ya. Mm -mm. Pelaksanaan itu penting. Dan ya. Wabi kalau boleh uh, Wabi ulas uh, serba sedikit kembali tentang program bangkit semula itu. Ya. Bagaimana dapat kita bantu penonton-penonton kita wanita ya. wanita yang sedang menonton wanita hari ini uh. untuk mereka terus bangkit daripada kegagalan mereka. Ada yang diberhentikan kerja, Betul. ada yang berpisah dengan suami, ada yang melalui pelbagai fasa-fasa kejatuhan. Dan kegagalan dalam hidup mereka wajib ya. dugaan dan cabaran dalam hidup mesti ada mm -hmm. sama ada kita nak bangun kita nak teruskan hidup atau tidak pilihan di tangan anda. Tapi kami akan bersama-sama dengan semua wanita di luar sana, saya nak menyuruh supaya bersama-sama kita ada program wanita bangkit. Mm -hmm. Ya wanita bangkit maksudnya kita boleh nak berdikari walaupun sebelum ini kita ada dugaan dan bercabaran, namun kita ada ramai lagi yang sebenarnya ingin bersama-sama ingin membantu. Uh, mereka. Jadi kepada wanita yang berminat untuk meniaga, bolehlah layari wanitabangkit.com uh -huh. ya dan boleh daftar secara percuma. Uh -huh. Ni kalau tidak kena bayar mahal juga beratus-ratus juga uh -huh. ya. Tapi ni kita berikan kepada wanita supaya mereka dapat menyertai dengan percuma dan selepas itu dia ada rentetan lagi program. Dia bukan uh -huh. hanya seminar tiga hari itu saja. Uh -huh. Lepas itu akan ada rentetan di mana kita akan memberi peluang. Kat situ dah ada usaha-usaha wanita yang lain nak membantu dan lepas tu kita akan pantau dari segi pencapaian mereka selama 6 bulan paling minimum. Wow, uh, uh. Ha, sebab yang pentingnya kita nak mereka ni bangkit. Yang pentingnya uh -huh. kita nak mereka ni berjaya. Uh -huh. Jadi pemantauan tu sangat penting. dia bukan one off lah maksud oh, saya akan ada pemantauan seterusnya. Dan okay. nanti Hari Wanita tahun 2022 kita akan uh, cerita pulak kejayaan wanita-wanita ini. Uh, itu kena datang lagi wanita datang ini. <laughs> Okey baik. Uh, uh, untuk bajet 2022 ini nampaknya juga telah memberikan peruntukan yang agak besar uh, untuk KPWKM WKM. Jadi bagaimana YB akan mem Memastikan bantuan-bantuan ini akan terus sampai macam apa ya. katakan tadi dari sudut pelaksanaannya ya. kepada yang benar-benar layak dan tahu di mana harus dituju ya. aa, untuk mendapat bantuan ini. kadang-kadang wabi inilah lah juga aa, bagi penonton-penonton kita kan ya. mereka dengar ada bantuan tapi tak tahu nak dapatkan daripada mana betul mereka kita betul. dengar ada banyak bantuan tapi macam nak dapat hmm. ya pertama kita ada website kita boleh layari laman web kita dalam masa yang sama kita ada juga aa, yang kita tubuhkan pusat aa, sokongan sosial setempat hmm. ya yang baru saya lancarkan yang secara bergerak maka yang akan turun ke ke komuniti-komuniti ini dia akan memberi bantuan bukan saja dari segi psikososial tapi juga boleh menjadi tempat aduan. Mana boleh datang ya dan uh, dan di samping itu kita juga telah melatih, sedang melatih 100,000 skuad wajah di seluruh negara. Uh -huh. Jadi skuad wajah ini wanita anti jenayah, wanita berjaya adalah yang kita pilih daripada kalangan pemimpin-pemimpin wanita. Bukan saja pemimpin, rakyat daripada KRT, daripada Satuan penduduk. Uh -huh. Ya kita nak empower wanita ini dari segi komuniti daripada peringkat komuniti lagi mm -mm. sebab saya yakin kalau wanita ni di komuniti ini saling membantu antara satu sama lain maka akan makmurlah negara ini Insya ya Allah. jadi itu daripada situ juga kita akan berikan maklumat kepada mereka supaya apa pun bentangan bajet ini turut dirasai oleh rakyat bukan hanya dengar atau lihat di kaca TV saja masyaallah itu memberi satu semangat bukan sahaja kepada anda penonton saya harapkan tetapi saya di sini di studio yang merasa sangat bersemangat untuk sama-sama kita bangkit dan membantu wanita-wanita di sekeliling kita. Dan di penghujung perbincangan kita ini YB, kalau ada sesuatu yang ingin terus disampaikan kepada penonton-penonton kita, golongan wanita khususnya bagaimana ya. untuk mereka terus mara ke hadapan, yang mana wanita pada hari ini perlu ada wang saku yang sendiri, ya. mereka juga perlu sentiasa bangkit dan bangun daripada kegagalan maupun kejatuhan dan bagaimana untuk mereka terus bergerak maju ke hadapan YB. Ya, anggaplah pengalaman kehidupan kita itu sebagai satu pengalaman yang bermakna untuk kita maju lagi ke hadapan. Bukan saja maju ke hadapan, malah akan meningkat lebih jauh lagi. Itu harapan saya dan kena ingat, ya wanita ini cekal, wanita ini memang jiwanya kental ya. Dan kerana itulah pepatah mengatakan tangan yang menghayun buayan boleh menggoncang dunia. Ayuh oh. wanita, Malaysia kita bangkit bersama-sama. Masya-Allah. Ayuh wanita Malaysia kita bangkit bersama. Aspirasi keluarga Malaysia itu juga nak kita terus kongsikan, tanamkan semangat ini kepada ya. semua penonton-penonton kita dan kita nak ucapkan terima kasih banyak-banyak kepada uh, yang berhormat uh, Datuk Seri Harun kerana memberi kata-kata uh, yang sungguh sangat-sangat menyuntik semangat kepada kami dan semoga aspirasi ini dapat terus dijadikan teladan dan juga manfaat untuk wanita terus bangkit bersama-sama. Sama. Terima kasih sekali Syak lagi. Allah. Terima kasih Fiza, terima kasih banyak-banyak. Sama-sama. Dan uh, kami nak berehat dahulu seketika, pastinya terus bersama kami selepas ini. ini seljungi,